So hi guys, this is our first video for AdMats since Ramaya minta cikgu buat AdMats, and so inilah apa tajuk AdMats. Okay, so cikgu tak nak tunjuk muka, so yang ni kita cikgu nak bagi tahu cikgu guna buku ilmu bakti untuk AdMats tahun ni kat pusat tuition cikgu. Jadi so inilah buku dia. Cikgu tak nak ajar apa awal-awal dari basic, tapi cikgu terus buat exam question punya. So this one paper 1 question. So cikgu pun cubalah untuk jawab macam mana nak selesaikan tajuk fungsi untuk soalan yang pertama ni. Okay, cikgu buat untuk satu soalan je tau. Okay, jadi kita start sekarang. So dibagi sini, ni adalah fungsi gabungan ataupun kubahan HX. Ni 2MX minus N. Lepas tu GX 6X minus 5. Lepas tu dia bagi mana ni? HGX 12MX plus N. Lepas tu dia suruh ungkapkan M dalam sebutan N. Okay, so di sini kita nampak sini HGX, maksudnya H ni kat luar kan, H ni kat luar, G ni kat dalam. Jadi nilai G ni kita masukkan dalam H. G ni masukkan dalam kat sini. Ha, macam tu. Okay, cikgu tulis H G X. Okay, 2, tulis je balik ni, 2 M. Yang nilai X ni kita ganti dengan nilai G X ni. 6 X minus 5 minus N. Okay, lepas tu darab macam ni, 12 M X minus 10M minus N. Okay, inilah nilai dia, nilai HGX. Okay, lepas tu dia ada bagi dah nilai HGX, ni pun ada bagi dah. Jadi kita kena bandingkan dua ni. Okay, cikgu tulis balik yang kat bawah ni, HGX equal 12MX plus N. Okay, dia kena compare yang ada X dengan yang tak ada X. Dia macam general form lah, tapi ni macam lah. Okay, jadi yang X ni sama 12M sama dengan 12M. Kita tak boleh compare tau sebab dia sama ni. Okay, jadi kita compare yang tak ada nilai X ni. Maksudnya N sama dengan this one. N sama dengan negative 10M minus N. Okay, lepas tu dia nak M dalam sebutan N. Maksudnya M ni kena sendiri. So negative 10M pindahkan ke sebelah jadi 10M sama dengan negative N. Positive N ni pindah ke sebelah, negative N. 10M sama dengan negative 2N. 10 pindah ke sebelah, M sama dengan negative 2 bahagi 10N. M sama dengan negatif 1/5 N. So itu je lah jawapan dia. Senang kan AdMats kan, siapa cakap susah. So itu je. Jangan lupa tekan butang subscribe kat channel ni, channel ni baru. Sebab channel yang lama ada orang report, tak tahulah kenapa. Okay, that's all. Bye. Kena subscribe tau, kalau tak cikgu tak buat lagi video. Okay.